Gout. Gout adalah sejenis penyakit akibat berlebihan asid urik di dalam badan. Asid urik adalah bahan kumuhan berasal dari sejenis protein yang dipanggil purin. Badan kita membuang bahan kumuhan ini melalui air kencing. Bagi pengidap gout, asid urik yang berlebihan tidak dibuang dan berkumpul di dalam sendi. Pada masa dahulu, gout boleh menyebabkan kemudaratan dan kecacatan. Kini dengan kemajuan dalam bidang perubatan, gout boleh dirawat dan dikawal. Ia sering dihidapi oleh kaum lelaki dalam lingkungan usia antara 30 hingga 60 tahun. Ia jarang sekali dihidapi oleh kaum wanita sebelum putus haid. Tanda gout. Gout lazimnya menyerang ibu jari kaki. Ibu jari kaki menjadi merah, panas, bengkak dan tersangat sakit. Serangan selalunya berlaku secara tiba-tiba, kerap kali pada waktu malam. Sendi yang diserang menjadi teramat sakit, sehinggakan geseran dengan selimut pun begitu menyeksakan. Sakit mungkin berlarutan berhari-hari atau sekurang-kurangnya 1 hingga 2 minggu untuk reda jika tidak dirawat. Sakit mungkin menyerang kembali selepas beberapa minggu atau bulan. Gout boleh menyerang sendi-sendi lain seperti buku lali, lutut, pergelangan tangan dan jari. Asid urik boleh berkumpul di bawah kulit membentuk benjolan dipanggil tophi. Dalam saluran urinari atau saluran air kencing, ia boleh berkumpul membentuk batu karang. Pengidap gout juga sering menghidapi penyakit atau masalah kesihatan lain seperti kegemukan, darah tinggi, hyperlipidemia, diabetes. Rawatan jangka panjang. Oleh kerana gout disebabkan oleh asid urik yang berlebihan dalam badan, anda haruslah mengelakkan faktor-faktor yang boleh menambahkan paras asid urik. Menjaga berat badan. Kegemukan boleh mengganggu keupayaan badan untuk mengeluarkan asid urik yang berlebihan. Mengelakkan minuman keras. Elakkan pengambilan makanan yang mengandungi purin yang tinggi, seperti daging, makanan laut, dan kekacangan.